Welcome to Rooted and Radical, a podcast for Christians who want to go deeper in their faith and for anyone curious to explore the story, truth, and wisdom of Scripture. Here, I will open the Scripture, ask honest questions, and discover what it means to be rooted in God's words and radical in the way we live. So, whether you follow Jesus the Messiah for years or you are simply searching for answers, join me as I dig deeper into Scripture and discover how God's words speak into our life today. This is Rooted and Radical Podcast. Let's open the Scriptures and begin the journey. Hai, Shalom. Nah, mari kita meneruskan pengajian kita di dalam Mazmur bab ke-27. Kalau kamu ada Alkitab bersama dengan kamu, saya sarankan kamu buka ke Mazmur bab ke-27. Dan seperti biasa, mari kita lihat latar belakang ataupun konteks untuk petikan ini. Ianya dikatakan tentang pengarang, ini ialah Mazmur Daud. Nah, kalau kita perhatikan beberapa clue dalam Mazmur ini, contohnya dalam ayat yang keempat dikatakan tentang rumah Yahweh ataupun rumah Tuhan, the house of the Lord. Ayat keempat juga menyatakan tentang rumah sucinya, merujuk kepada His temple. Itu sama, rumah Tuhan dan juga rumah suci bermaksud His temple. Tapi yang menarik dalam ayat yang keenam dikatakan tentang kemahnya ataupun His tent ataupun His tabernacle. Nah, rumah Tuhan, rumah suci dan juga kemahnya itu sepatutnya dua hal yang berbeza. His temple and His tabernacle. Jadi apabila dikatakan tentang ini ialah Mazmur Daud, ianya boleh jadi merujuk kepada salah seorang raja keturunan Daud. Kerana bait suci siap dibina hanya selepas kemangkatan Raja Daud sendiri. Jadi besar kemungkinan ini ditulis oleh salah seorang raja daripada keturunan Daud. Sebab itu ianya boleh juga dikatakan ini ialah Mazmur Daud. Atau sebenarnya ianya juga boleh ditujukan kepada Raja Daud sendiri. Sebagaimana dalam Mazmur kitab-kitab dalam beberapa petikan bab-bab dalam Mazmur ini yang seringkali lebih lagi dalam buku yang pertama ataupun jilid yang pertama, semuanya memberi clue tentang ini adalah Mazmur Daud. Jadi besar kemungkinan ini juga ditulis oleh Raja Daud sendiri, kerana ada kalanya kalau kita baca dalam perjanjian lama ataupun perjanjian pertama, kemah Tuhan kadang-kadang disamakan dengan bait suci ataupun bait suci kadang-kadang disamakan dengan kemah Yahweh. Jadi ianya boleh begini, ianya boleh merujuk kepada raja keturunan Daud ataupun ianya boleh merujuk kepada Raja Daud sendiri. Sebab itu dipanggil sebagai ini ialah Mazmur Daud. Nah, saya tak berapa pasti, tapi untuk pengajian kita ini saya akan hanya gunakan istilah pemazmur. Saya katakan pemazmur berkata begini dan pemazmur berkata begitu. Nah, itu merujuk kepada pengenalan tentang Mazmur Daud. Nah, ada tiga hal yang menarik tentang Mazmur bab ke-27 ini. Yang pertama, ini kali pertama dalam perjanjian lama ataupun dalam perjanjian pertama di mana Yahweh Tuhan digambarkan sebagai cahaya. Contohnya kalau kita pergi kepada ayat yang pertama, Yahweh cahayaku dan penyelamatanku. Nah, ianya boleh bermaksud Yahweh ialah seperti cahaya, tetapi ianya juga boleh merujuk untuk menyatakan bahawa Tuhan itu cahaya. Dan kalau itu maksudnya, maka ini kali pertama dalam perjanjian lama di mana Yahweh digambarkan sebagai cahaya. He is the light. Nah, itu menarik. Yang kedua, iaitu pemazmur ini ada dua keadaan ataupun dua emosi yang bertentangan pada masa yang sama. Ianya seolah-olah bertentangan, tapi ianya dinyatakan dalam Mazmur bab ke-27 ini. Pertama, ayat pertama hingga ayat ke-6, ianya merujuk tentang bagaimana pemazmur dia sangat-sangat yakin. Nah, itu saya bacakan nanti. Kita dengar, kita kelihatan seperti seorang yang sangat yakin kepada Tuhan. Tapi apabila kita baca bahagian yang kedua, ayat yang ke-7 hingga ayat ke-12, kita akan mendapati bagaimana pemazmur pula daripada sangat yakin kepada sangat terdesak. Dan ini ialah sesuatu yang menarik dalam Mazmur, terutamanya dalam Mazmur bab ke-27 ini. Malah ada beberapa Mazmur yang lain juga yang tidak menyatakan tentang bagaimana pemazmur hanya yakin, tapi ianya juga menunjukkan tentang bagaimana pemazmur juga sangat terdesak. Oleh itu Mazmur is a
very interesting genre yang kita boleh pelajari kerana itu realiti kita pada masa sekarang juga kan. Ada masanya kita memang beriman, pada masa sama juga kita ada takut, kita ada rasa curiga, tapi pada masa sama juga kita ada rasa yakin. Dan itulah yang terjadi kepada pemazmur. Dia ada dua emosi, keadaan yang seolah-olah bertentangan, tetapi ianya dinyatakan dalam satu mazmur untuk menyatakan dua ataupun lebih daripada emosi pemazmur. Sangat yakin, sangat terdesak. Dan yang menarik yang ketiga, iaitu kalau kamu lihat bahagian yang terakhir, ayat ke-13 hingga ayat ke-14, di sana kita melihat bagaimana pemazmur pula daripada sangat yakin kepada sangat terdesak, sekarang dia menggalakkan dirinya sendiri. Mari saja bacakan daripada ayat ke-14. Dia katakan, nantikanlah Yahweh, tabahkan dirimu, teguhkan hatimu, ya nantikanlah Yahweh. Teguhkan dirimu itu seolah-olah menyatakan ataupun menggalakkan dirinya sendiri. Dia sangat yakin, sangat terdesak dan menggalakkan dirinya di dalam Yahweh. So itu hal yang menarik tentang Mazmur bab ke-27 ini. Sebenarnya banyak lagi hal menarik dan itu yang kita akan perhatikan dalam pengajian kita ini. Nah, disebabkan Mazmur ialah lyrical poetry, oleh itu sangat penting untuk kita melihat gaya bahasa. Ada 3 top 3 gaya bahasa yang saya ingin just kongsikan secara ringkas kepada kita. Pertama, dari segi metafora, bagaimana Tuhan itu digambarkan, gambaran tentang siapakah Yahweh itu. Contohnya ayat yang pertama dikatakan Yahweh itu, Tuhan itu adalah cahaya dan penyelamat. Dalam terjemahan baru dikatakan bentengku. Itu menarik tentang Tuhan dimetaforakan, gambaran tentang siapakah Tuhan itu. Dan kedua ialah paralelisme. Paralelisme merujuk kepada 2 ayat yang 2 kali hal itu diulang dengan ayat yang berbeza tetapi membawa maksud yang sama. Dan dalam ayat yang pertama ini juga, ianya juga merujuk kepada salah satu lagi gaya bahasa, iaitu soalan retorik. Soalan itu dalam bentuk soalan, tapi dalam soalan itu ada jawapan ataupun ada keyakinan yang kita boleh perhatikan. Ayat yang pertama dikatakan, Yahweh cahayaku dan penyelamatanku, siapa perlu kutakuti? Itu soalan dia. Yahweh kekuatan hidupku, siapa harus aku gentar? Nah, itu 2 soalan yang berbeza kan? Siapakah yang perlu ku takuti? Dan juga siapa harus aku gentar? Ayat yang berbeza tetapi membawa maksud yang sama, itu ialah paralelisme. Dan last but not least, gaya bahasa imagine, bagaimana kebenaran itu boleh dirasai ataupun boleh dilihat. Contohnya hal yang seperti kamu boleh imagine kan, kamu boleh bayangkan. Ayat yang kelima contohnya dikatakan, dia Yahweh akan menyembunyikan aku di astakanya, di ruang rahsia kemahnya. Itu membawa maksud kepada keyakinan, keselamatan di dalam Tuhan. Ayat yang kelima dikatakan tentang batu pejal. Nah, batu pejal ianya merujuk kepada kestabilan. Jadi ianya membawa gambaran, image tentang apa yang kita boleh rasai, apa yang kita boleh bayangkan. Selamat dan juga stabil. Itu direct to the point. Kalau saya bercakap dengan kamu, saya akan cakap tentang saya berasa selamat. Tapi pemazmur dia akan menggunakan ayat, dia akan menyembunyikan aku di astakanya, di ruang rahsia kemahnya. And that is poetry. Okay. Nah, saya bagikan mazmur ini kepada 4 bahagian tentang siapakah Tuhan itu, siapakah Yahweh itu kepada pemazmur. Nah, sebelum saya just kongsikan dengan kita 4 bahagian ini, mari saya just bacakan dahulu daripada Mazmur bab ke-27. Saya bacakan melalui AVB Alkitab versi Borneo. Yahweh cahayaku dan penyelamatanku, siapa perlu kutakuti? Yahweh kekuatan hidupku, siapa harus aku gentar? Apabila orang durjana menyerangku untuk membaham dagingku, semua musuh dan seteruku itu tersandung lalu rebah. Kalaupun seangkatan tentera mengepungku, hatiku tidak akan ngeri. Meski perang bangkit melandaku, tentang ini aku tetap yakin. Satu perkara yang kuingini daripada Yahweh akan kupohonkan. Semoga aku tinggal di dalam rumah Yahweh seumur hidupku, melihat keindahan Yahweh dan merenung di dalam rumah sucinya. Kerana pada waktu kesusahan,
Dia akan menyembunyikan aku di astakanya, di ruang rahsia kemahnya. Dia akan menyembunyikan aku. Dia akan mengangkatku ke atas batu pejal. Dan sekarang kepalaku diangkat tinggi di atas musuh sekelilingku. Maka aku akan mempersembahkan korban dengan sorak-sorai kegembiraan di kemahnya. Aku akan menyanyi, aku akan menyanyi memuji Yahweh. Dengarlah ya Yahweh, apabila suaraku berseru, kasihanilah aku serta sahut seruanku. Hatiku berkata tentangmu, carilah wajahnya. Wajahmu ya Yahweh akan kucari. Janganlah sembunyikan wajahmu daripadaku. Jangan singkirkan hamba-Mu dengan murka. Engkau telah menolongku. Jangan pergi daripadaku. Jangan tinggalkan aku, ya Allah penyelamatku. Apabila ibu bapaku berpaling daripadaku, Yahweh akan memeliharaku. Ajarlah aku jalan-Mu ya Yahweh, dan bimbinglah aku ke jalan sejahtera kerana aku diserang musuh. Jangan serahkan aku ke tangan seteruku, kerana aku digugat saksi-saksi palsu dan orang yang ganas. Tentulah aku putus asa, melainkan aku percaya bahwa aku akan melihat kebaikan Yahweh di tanah orang yang hidup. Nantikanlah Yahweh, tabahkan dirimu, teguhkan hatimu. Ya, nantikanlah Yahweh. Ini firman Tuhan. Nah, kalau kamu ada Alkitab di hadapan kamu akan mendapati daripada ayat pertama hingga ayat yang ke-6 kita mendapati bagaimana pemazmur sangat yakin, kan? Dan itu kamu boleh dengar. Tapi daripada ayat ke-7 hinggalah ayat yang ke-11 kita mendapati bagaimana pemazmur berada dalam keadaan yang sangat terdesak. Tapi ayat yang ke-12 hinggalah ayat ke-14 kita mendapati bagaimana pemazmur dia menggalakkan dirinya sendiri. Dan ini ialah keindahan mazmur. This is why I love Psalm, because you can see the emotion have been from so confident to feeling insecure, feeling desperate. At the end of the day, he encouraged himself in the Lord, and that is the reality of our life now, right? Dan itu yang kita boleh perhatikan. Nah, mari saya just bawa kita kepada petikan ini. Dan apabila saya membaca Mazmur bab ke-27, saya tidak boleh tidak memikirkan tentang 3 prinsip utama ini yang I think it can encourage us. Yang pertama, siapa Tuhan ataupun siapa Yahweh itu bagi kamu akan menentukan bagaimana kamu akan meresponi keadaan atau situasi yang kamu alami sekarang. You see, karakter dan siapa Yahweh itu tidak berubah dan ianya tidak ditentukan oleh kita. Tetapi perspektif dan pandangan kita kepadanya akan menentukan sejauh mana iman kita. Contohnya apabila saya perhatikan Alkitab, contohnya kitab saya yang saya pegang sekarang, kitab. Nah, semua kita perhatikan kitab dan kitab itu tidak akan berubah sana sini. Ianya tetap ada. Tetapi apakah perspektif saya tentang Alkitab ini? Adakah saya melihat ini sebagai hanya buku biasa ataupun inilah Alkitab firman Tuhan yang tertulis? Jadi ianya sama juga dengan Tuhan, Yahweh. Yahweh bagi kamu dan saya, siapakah Yahweh bagi kamu dan saya? Akan menentukan bagaimana kita akan meresponi keadaan dan situasi yang kita akan alami sekarang. Keadaan dan situasi kita akan berubah, tetapi Tuhan tidak akan berubah. Yahweh tidak akan berubah. Jadi siapakah Yahweh itu? Dan itu akan menentukan bagaimana kita meresponi keadaan dan situasi di sekeliling ataupun yang kita sedang alami sekarang. Itu yang saya perhatikan daripada pemazmur. Yang kedua, yaitu merindukan Yahweh itu sendiri bukan hanya pertolongannya. Ini sesuatu yang menarik kerana contohnya dalam prosperity gospel, ianya lebih menjurus kepada apa yang Tuhan boleh beri kepada kita. But that is false gospel. That is not gospel at all. The real gospel ialah kita merindui Tuhan itu sendiri, bukan hanya pertolongannya. Kita mahu pertolongan Tuhan, kita mahu supaya Tuhan menolong kita. Tetapi first and foremost, apakah kerinduan kita? Adakah Tuhan itu sendiri kerinduan kita?
ataupun kita hanya mencari pertolongannya. Sekali lagi, baik untuk kita minta pertolongan daripada Tuhan, dan itu yang kita baca dalam Alkitab secara keseluruhannya, tetapi mana satu yang lebih penting lagi, dan I like to submit to us that to love and longing for Yahweh is more than just asking for His help, for His deliverance. Do you rindukan Yahweh? Berseru kerana kamu ada hubungan dengan Dia, dan Dia ialah Yahweh, Dia ialah Tuhan, Dia bukan hamba kita. Not yes kita perlukan pertolongan, tapi first and foremost kita harus merindukan Yahweh itu sendiri. Dan yang ketiga, dalam keadaan terdesak seperti pemazmur ini, kita masih boleh lagi yakin kepada Yahweh. Dan ini yang saya ingin tekankan kepada kita. Sekali lagi kan, mazmur ini ianya bermula dengan keyakinan kepada Tuhan, kemudian berganjak kepada keadaan terdesak pemazmur, kemudian bagaimana pemazmur meyakinkan dirinya semula. Dan ini mengajar kita untuk dalam keadaan terdesak, mari kita masih lagi boleh yakin kepada Yahweh. Dalam keadaan yang realiti dalam kehidupan kita, we can be radically love God because we can have confidence in Yahweh. Amin. Itu 3 prinsip utama yang kalau kamu mau berhenti dengan podcast ini pun saya rasa cukupkan, sebab 3 prinsip utama ini is actually the essence of what we will study dalam Mazmur bab ke-27 ini. Pertama, siapa Yahweh itu bagi kamu akan menentukan bagaimana kamu akan meresponi keadaan atau situasi yang kamu alami sekarang. Kedua, merindukan Yahweh itu sendiri bukan hanya pertolongannya. Ketiga, dalam keadaan terdesak kita masih boleh lagi yakin kepada Yahweh. Amin. Nah, mari kita lihat 4 pembagian dalam Mazmur ini. Pertama, saya bagikannya kepada ayat pertama hingga ayat yang ketiga. Saya namakannya sebagai Yahweh itu cahaya, penyelamat dan bentengku. Bagi pemazmur, kalau kamu perhatikan tentang ayat yang pertama itu kan, Yahweh cahayaku dan penyelamatanku, dan itu kita mendapati bagaimana pemazmur itu sangat pribadi dengan Tuhan. Bagi pemazmur, Tuhan itu ialah pertama cahayaku, dia katakan. Nah, cahaya menunjukkan jalan keluar. Dalam kegelapan ada jalan keluar, dan cahaya juga akan mengingatkan pemazmur bahawa Tuhan menyertainya. Di mana ada cahaya, di situ kamu harus berjalan. Dan cahaya juga memberi clue tentang menghapuskan rasa takut. Apabila dia rasa gusar dan dia rasa sesat, apabila dia memikirkan Tuhan itu cahaya, dia akan menghapuskan rasa takutnya. Tapi lebih lagi daripada itu, apabila dinyatakan Tuhan itu cahaya, ianya juga harus dilihat berdasarkan kontras kepada kegelapan. Nah, kegelapan itu seringkali dikaitkan dengan chaos. Dalam Kejadian bab yang pertama, ayat kedua hingga ayat yang ketiga. Nah, mari saya bacakan. Kalau kamu masih ingat lagi, dalam Kejadian bab yang pertama, dikatakan pada mulanya Allah Elohim menciptakan langit dan bumi. Bumi tidak berbentuk dan kosong, kegelapan menyelubungi permukaan samudra, dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Nah, di sana salah satunya ialah kegelapan. Dan apa yang terjadi? Berfirmanlah Allah, jadilah cahaya. You see, kegelapan merujuk kepada kegelapan, tapi ianya juga merujuk kepada chaos. Dan apabila Tuhan menyatakan jadilah cahaya, let there be light, dan itu menunjukkan bahawa chaos sekarang sudah menjadi order. Kekeliruan, confusion sekarang menjadi benda yang lebih jelas ataupun clear. Dan secara tidak langsung ianya juga merujuk kepada kegelapan, evil. Itu seringkali kejahatan itu seringkali dikaitkan dengan kegelapan. Tetapi cahaya, iaitu Tuhan sendiri, akan menjadikan semuanya daripada kegelapan, kekeliruan, kejahatan, kepada semuanya menjadi teratur, jelas, dan mendedahkan kejahatan. Order, chaos become order, confusion will become clear, evil will be exposed by the light of God. Dan itulah Tuhan bagi pemazmur. Dia ialah cahayaku.
Dan petikan lain contohnya dalam Mazmur bab ke-36 ayat ke-9 dikatakan dalam cahayamu, dalam cahaya Yahweh kami melihat cahaya. You see, we can see light but we need to see light from God. Cahaya di dalam Tuhan itu kita boleh melihat cahaya. Ayat yang Mika dalam bab yang ke-7 ayat ke-8 mengatakan sekalipun aku duduk dalam kegelapan, Yahweh akan menjadi cahaya bagiku. Nah, ini kali kedua ataupun kali ketiga dalam perjanjian lama, dalam perjanjian pertama di mana Tuhan disamakan dengan cahaya. Dan ianya sangat more common dalam perjanjian baru apabila dikatakan Tuhan itu cahaya, apabila Yesus mengatakan dia ialah cahaya. So, you see, this is the word of God. Jadi Tuhan itu cahayaku. Kedua, dikatakan tentang Tuhan itu ialah penyelamatku. Nah, jika cahaya menampakkan chaos, confusion dan juga evil, maka penyelamatan akan bertindak secara aktif. Kalau cahaya itu menampakkan, penyelamatan itu bertindak secara aktif untuk menentang chaos, menentang confusion, menentang evil. Aktif menentang, mengubah dan menyelamatkan. You see, cahaya mendedahkan. Tapi Tuhan sebagai cahaya mendedahkan, Tuhan sebagai penyelamat akan bertindak secara aktif. Wow. Dan yang ketiga, ini saya ambil daripada Terjemahan Baru Indonesia, Tuhan itu benteng hidupku, kata pemazmur, yang bermaksud kekuatan hidupku. Ataupun dalam salah satu lagi terjemahan Alkitab yang terbuka dikatakan kekuatan hidupku atau tempat perlindungan hidupku. Dan ini memberi gambaran sama seperti dalam ayat yang kelima tentang batu pejal tu, tempat yang selamat dan juga yang stabil. Di dalam Tuhan ada keselamatan dan juga ada kestabilan. Sebab itu dikatakan Tuhan sebagai benteng hidupku. Jadi ini tiga hal yang pemazmur lihat di dalam Tuhan. Tuhan Yahweh itu cahayanya, penyelamatnya dan juga benteng hidupnya. Wow. Dan dua kesan daripada kebenaran ini bahawa Tuhan itu cahaya, penyelamat dan juga benteng hidupnya, iaitu kita mendapati keyakinan pemazmur terserah. Dia ternyata dalam kehidupan pemazmur. Keyakinannya terselah. Soalan retorik yang merujuk kepada kebenaran. Dia katakan Yahweh. Kalau ada Yahweh, kalau Yahweh ialah cahaya dan juga penyelamat dan bentengku, dia tanya dua soalan retorik ini. Siapa perlu ku takuti? Siapa harus ku gentar? Nah, ini dia katakan tanya begini, dan soalan retorik ini sebenarnya ialah kebenaran ataupun jawapan. Kalau Tuhan ialah cahaya, penyelamat dan benteng hidupnya, tidak ada yang dia boleh takuti, tidak ada siapa yang dia akan gentar. Meskipun semua musuh memperlakukan kejahatan terhadapnya, pemazmur ayat ketiga mengatakan dia tetap yakin, ataupun walaupun terjadi, dia tetap yakin. Tetap yakin itu yang sepatutnya tetap. Meskipun perang bangkit melandaku, tentang ini aku tetap yakin. Dan yang kedua, kita melihat bagaimana para musuh juga kalah. Kerana akhirnya Yahweh ialah cahaya, penyelamat dan benteng hidupnya, maka dia yakin, keyakinannya terserah. Tapi pada masa sama para musuh akan kalah. Mereka akan tersandung dan rebah, ataupun dalam ayat yang kedua mereka akan tergelincir dan jatuh. Dan ini bertentangan dengan jalan pemazmur, iaitu jalan yang rata, level path ataupun plain path dalam terjemahan baru. Malah dalam Mazmur bab ke-26 ayat yang ke-12 dikatakan kakiku berpijak di tempat mantap, ataupun tempat yang mantap ataupun yang rata. Dalam perhimpunan aku akan memuji Yahweh. Nah, itu bermaksud orang yang percaya kepada Tuhan tidak akan tergelincir. Mereka akan berdiri di tempat yang mantap ataupun tempat yang rata. Tapi para musuh dikatakan akan tersandung dan rebah, malah tergelincir dan jatuh. Jadi ini kebenaran yang pertama kita perhatikan, bahwa Yahweh itu cahaya, penyelamat dan benteng bagi pemazmur. Oleh itu keyakinannya terserah dan para musuh akhirnya akan kalah.
Nah, mari kita lihat bagian yang kedua, ayat keempat hingga ayat yang keenam. Apabila pemazmur, saya simpulkan bagaimana pemazmur melihat Tuhan itu sebagai Tuhan itu kerinduannya dan juga kesukaannya. Tuhan itu kerinduanku dan kesukaanku. Is that the language yang kamu gunakan untuk Tuhan? Adakah kamu rindu akan Tuhan? Adakah Tuhan itu menjadi kesukaan bagi kamu? Bagi pemazmur, jawaban dia ialah ya. Nah, bagi pemazmur, dia ada satu kerinduan yang besar dan sangat berfokus. One thing, dia katakan, the one thing yang what is your one thing? Ini satu buku yang saya baca, ianya bukan buku Kristian tetapi motivational book. Ianya sangat recommend the one thing. The one thing, apakah satu perkara dalam kehidupan kamu? Bagi pemazmur, dalam ayat keempat dikatakan, satu perkara yang kuingini daripada Yahweh akan kupohonkan. Ataupun dalam terjemahan Jewish Publication Society mengatakan, one thing I ask of the Lord, ask of Yahweh. Ataupun lebih cun lagi dalam King James Version dikatakan, one thing I have desires of the Lord. Now, what is your one thing in life? Now, kalau saya just recall tentang Rasul Paulus contohnya dalam Filipi bab yang ketiga, let me just go there. Filipi bab yang ketiga, di mana di sana Rasul Paulus menyatakan tentang his one thing. What is satu perkara yang dia ingini? Dikatakan Filipi bab yang ketiga ayat ke-13 hingga ayat ke-14 dikatakan, saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah dapat mengambilnya, tetapi satu perkara, one thing, ku lakukan, melupakan segala yang di belakang dan cuba mendapat segala yang di hadapan. Aku terus berusaha ke arah matlamat mendapatkan ganjaran, yaitu panggilan Allah ke syurga dalam Kristus Yesus ataupun dalam Mesias Yesus. Itu yang dia perhatikan, itu yang dia satu perkara yang dia sangat ingini, the one thing untuk Paulus, yaitu mengejar syurga Allah di dalam Yesus Kristus. Maria, ada satu lagi kisah di mana Yesus datang ke rumah Maria dan juga Marta, dan itu kalau kamu masih ingat bagaimana Marta dia menyediakan banyak makanan ataupun dia ingin melayani Yesus, itu sesuatu perkara yang baik. Tetapi Yesus memuji tindakan Maria. Dikatakan dalam Lukas bab yang ke-10 ayat ke-41 hingga ayat ke-42 dikatakan, Tuhan, iaitu merujuk kepada Yesus, Tuhan menjawab, Marta, Marta, engkau khawatir dan bersusah payah tentang banyak perkara. Tetapi satu perkara, one thing, satu perkara sahaja yang diperlukan. Maria telah memilih perkara baik itu yang tidak akan diambil daripadanya. Apakah perkara baik yang Maria pilih, yang Marta tidak pilih? Konteks dia ayat ke-39. Maria, adik Marta, duduk saja untuk mendengar pengajaran Tuhan, mendengar pengajaran Yesus. Itu one thing untuk Maria. Bagi Rasul Paulus, yaitu mengejar ganjaran di dalam Yesus Kristus. Maria pula mendengar ajaran Yesus Kristus. Nah, bagi orang kaya, dia juga Yesus katakan ada satu perkara yang kamu kurang dalam Markus bab yang ke-10. Tapi kalau saya just highlight tentang Yesus, kalau kamu baca dalam kitab Injil secara keseluruhan, kamu akan mendapati bahawa one thing, satu perkara untuk Yesus that he always desire, yaitu melakukan kehendak Bapa, melakukan kehendak Bapa, to do God's will. So that is one thing. Sebab itu saya kembali kepada pemazmur, dia katakan, satu perkara yang kuingini daripada Yahweh akan kupohonkan. Itu kita akan perhatikan nanti apa yang dia mahukan. But I want to tanya kamu dan saya, kamulah dan saya sendirilah. What is your one thing? What is one thing that you uttermostly desire from Yahweh?
ask that question. Sebagaimana saya katakan, salah satu prinsip tadi ialah do you desire pertolongan Tuhan lebih lagi daripada rindu akan Yahweh, rindu akan Tuhan? So what is your one thing? Okay. Nah, satu perkara yang pemazmur mahukan, tapi dia nyatakannya kepada sebagaimana saya katakan, mazmur is a lyrical poetry, and poetry dia boleh menyatakan seolah-olah 3 perkara, tapi sebenarnya itu satu perkara yang dia minta. Nah, 3 permohonan yang menjurus kepada satu perkara. Pertama, dia minta memohon akan hadirat Tuhan. Dia katakan, semoga, ayat keempat, semoga aku akan tinggal di dalam rumah Yahweh seumur hidupku. Nah, ini sama seperti pemazmur bab ke-26 ayat ke-8 dan juga mazmur bab ke-84 ayat ke-10 juga ingin minta untuk tinggal di dalam rumah Yahweh seumur hidup. Di mana rumah Yahweh ataupun the temple of the Lord, ini adalah tempat yang selamat, ataupun dalam fikiran mereka itulah tempat yang paling selamat, di mana dia pemazmur ayat yang keempat dikatakan di mana dia boleh merenung di dalam rumah sucinya. Sama seperti dalam mazmur bab ke-11 ayat keempat dikatakan Yahweh ada di dalam rumahnya yang suci. Jadi bagi pemazmur, perspektif dalam perjanjian lama iaitu di mana Tuhan berada. Tuhan berada di rumahnya, di dalam the temple of the Lord is where God is. So dia mahu berada di temple of the Lord, mahu berada di rumah Tuhan kerana dia rindu ataupun damba akan Tuhan. Yahweh ada di dalam rumahnya yang suci. Jadi pemazmur memohon akan hadirat Yahweh. Kedua, dia ingin melihat keindahan Yahweh. Dia katakan dia ingin melihat keindahan Yahweh ataupun to gaze upon the beauty of the Lord. The beauty, to gaze, melihat, merenung the beauty, keindahan the Lord of the Lord. Ataupun dalam ayat ke-8 dia juga berkali-kali menyatakan carilah wajahnya. Dia berkata kepada dirinya sendiri, kepada hatinya, carilah wajahnya, wajahmu ya Yahweh akan ku cari. Now you see, apabila dikatakan untuk melihat keindahan ataupun the beauty of the Lord, itu bukan dari segi physical, sebab Tuhan itu roh. In essence, God is spirit. So apabila merujuk kepada the beauty of the Lord, ianya bukan merujuk kepada the physical beauty, tapi merujuk kepada Tuhan itu, iaitu moral perfection, spiritual beauty of the Lord. Dan ianya bukan walaupun pemazmur berulang-ulang kali mengatakan tentang rumah Tuhan, ianya technically bukan merujuk kepada bangunan, tetapi ingin melihat Tuhan itu di rumahnya, iaitu bermaksud melihat karakter Yahweh dan juga siapakah Yahweh itu. Jadi dia mendambakan keindahan Yahweh. Dan yang ketiga, dia mendambakan, last but not least, selepas dia rindu untuk melihat hadirat Tuhan, keindahan Tuhan, barulah kita boleh melihat clue bagaimana dia minta perlindungan daripada Tuhan, perlindungan daripada Yahweh. Ayat kelima dikatakan, kerana pada waktu kesusahan dia akan menyembunyikan aku di astakanya, di ruang rahsia kemahnya dia akan menyembunyikan aku. Dia akan mengangkatku ke atas batu pejal. Nah, tentang batu pejal ini ialah merujuk kepada stability, tapi ianya juga merujuk kepada siapakah Tuhan itu sendiri. Contohnya apabila kita lihat dalam Mazmur bab ke-18 ayat yang kedua, dikatakan Yahweh ialah batu pejalku, kubuku dan penyelamatku. Yahweh ialah batu pejalku. Jadi batu pejal merujuk kepada stability, dan ianya juga merujuk kepada personifikasi siapakah Tuhan itu. Tuhan itu boleh dipercayai, dialah kubu batu pejal, maka dia akan melindungi pemazmur daripada para musuh pada waktu kesusahan. So ini 3 hal yang pemazmur mintakan. Jadi technically hanya satu perkara, walaupun 3 permohonan. Dia mohon untuk melihat hadirat Yahweh, keindahan Yahweh dan perlindungan Yahweh. Satu perkara kalau saya simpulkan, iaitu dia damba ataupun rindu untuk Yahweh itu sendiri.
You see, like John Piper says, God is the gospel. Jesus is the gospel. You see, what is the desire, the truth? Yes, but God is the truth. Is that your one thing that you desire? Nah, disebabkan semua ini, kalau semua ini akan digenapi oleh Tuhan, bagi pemazmur dia mengatakan ayat yang ke-6, aku akan mempersembahkan korban dengan sorak-sorai kegembiraan. Apabila semua ini terjadi, aku akan menyanyi. Ya, aku akan menyanyi, memuji Yahweh, kata pemazmur. Nah, bukan korban bakaran yang paling utama. Walaupun itu perlu ada dalam perjanjian lama, perjanjian pertama, korban bakaran itu penting, tapi bukan itu yang utama, yang terutama yang pemazmur ingin lakukan. Apa yang dia ingin lakukan? Dia ingin bersorak-sorai, dia ingin menyanyi, memuji Tuhan. Seperti dalam Mazmur 116 ayat yang ke-17, yaitu merujuk kepada korban kesyukuran. Not the offering of the lamb or the offering of animals, walaupun itu yang harus dilakukan dalam perjanjian lama ataupun perjanjian pertama, tetapi bagi pemazmur dia faham bahawa korban kesyukuran, the offerings of thanksgiving itu lebih besar lagi. Sebab itu dia katakan dalam ayat yang ke-6, dia akan mempersembahkan korban dengan sorak-sorai, menyanyi, memuji Yahweh. Dan ini mengingatkan saya tentang Ibrani bab yang ke-13 ayat ke-15, dikatakan tentang mempersembahkan korban. Yaitu, apakah korban ini? Yaitu pujian kepada Allah sebagai buah-buahan hasil bibir kita sambil bersyukur kepada namanya. Praising the Lord, menyanyikan pujian kepada Tuhan, bersorak-sorai kegembiraan. Itu ialah korban kesyukuran, itu adalah persembahan korban yang berkenan di hadapan Tuhan. Itu yang pemazmur akan lakukan. Wow. Nah, mari kita lihat bagian yang ketiga. Yaitu daripada ayat ke-7 hingga ayat yang ke-10. Di sini saya perhatikan bagaimana pemazmur melihat Yahweh itu sebagai penolongnya dan juga sebagai bapanya. Tuhan itu penolongku dan bapaku. Ayat ke-7 hingga ayat yang ke-10. Nah, di sini kita melihat bagaimana perubahan daripada dia sangat yakin, ayat pertama hingga ayat ke-6, kepada sangat terdesak dalam ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-10. Saya ingin bacakan, tapi mungkin saya just skip. Saya harap kamu baca ayat ke-7 hingga ayat yang ke-10. Baca sekali lagi dan di sana kamu boleh mendapati bagaimana pemazmur berada dalam keadaan yang sangat terdesak. Nah, ada 3 rayuan yang dia rayu kepada Tuhan. Pertama, kasihanilah aku, have mercy on me. Ayat yang ke-7. Nah, apa yang pemazmur harus lakukan? Dia harus berfokus kepada belas kasihan Allah, the mercy of God. Dalam Mazmur bab ke-26 ayat yang ketiga, dikatakan pemazmur, dikatakan dia akan melihat belas kasihanmu, belas the mercy of Yahweh. Mazmur bab ke-25 ayat ke-15, mataku sentiasa ke arah Yahweh. Apa yang terjadi? Ayat yang ke-7, pemazmur minta Tuhan, kasihinilah aku. Itu pertolongan yang dia mintakan. Kedua, dia mahu supaya Tuhan jangan menyembunyikan wajahnya. Jangan sembunyikan wajahmu, dia katakan daripada ayat ke-8 hingga ayat yang ke-9. Apa yang pemazmur harus lakukan? Dia harus menggalakkan dirinya sendiri tentang firman Allah yang dia percaya, yang dia yakinkan sebelum ini. Dia katakan, hatiku berkata tentangmu. Carilah wajahnya. Ataupun dalam terjemahan baru mengatakan, hatiku mengikuti firmanmu. Ataupun dalam salah satu lagi terjemahan dikatakan, hatiku telah mendengar engkau berfirman. Dan itu seolah-olah pemazmur minta supaya hatinya sendiri untuk mengingatkan tentang firman Tuhan. Yang penting lagi yaitu supaya Tuhan jangan menyembunyikan wajahnya. Untuk memandang wajah Tuhan ataupun berada di wajah Tuhan ataupun Tuhan menunjukkan wajahnya, itu merujuk kepada the favor of the Lord, keberkenanan Tuhan kepada orang. Jadi apabila dikatakan jangan sembunyikan wajahmu, iaitu pemazmur sangat terdesak supaya Tuhan tidak berpaling
keluar ataupun berpaling ke tempat lain. Dia mahu Tuhan untuk berpaling kepadanya supaya keberkenanan Tuhan itu, the favor of the Lord itu dia dapat rasakan. Jadi jangan sembunyikan wajahmu. Dan yang ketiga, dia merayu ayat yang ke-9, jangan pergi daripadaku, jangan pergi daripadaku. Apa yang pemazmur harus lakukan? Yaitu dia harus mengingatkan pertolongan Allah sebelum ini. Kalau kamu perhatikan ayat ke-9, dia katakan engkau telah menolongku. Jadi dia rayu supaya Tuhan jangan pergi daripadanya. Dan bagaimana dia boleh menggalakkan dirinya? Yaitu dengan mengingatkan semula bagaimana Tuhan telah menolongnya. Engkau telah, iaitu past tense, telah menolongku. You see, itu yang kita seringkali perhatikan dalam Mazmur. Pemazmur seringkali apabila dia berada dalam keadaan terdesak, dia akan mengingatkan dirinya tentang bagaimana Tuhan telah melepaskannya daripada kesusahan sebelum ini. Begitu juga dia minta Tuhan untuk melakukan hal yang sama. You see, you always remember the past, not your past mistake, but the past of what God had done to you. Apa yang dia telah lakukan kepada kamu. Dan itu good memory, dan kamu harus letakkan dalam fikiran, dalam iman, dalam hati kamu. Nah, sekali lagi kita melihat perubahan daripada dia sangat terdesak daripada ayat ke-7 hingga ayat ke-9. Kasihinilah aku, jangan sembunyikan wajahmu, jangan pergi daripadaku. Dan sekarang kita melihat daripada ayat ke-10, dia menjadi yakin semula. Dia katakan ayat ke-10 dalam terjemahan AVB, dia katakan apabila ibu bapaku berpaling daripadaku, Yahweh akan memeliharaku. Ataupun dalam terjemahan baru Indonesia mengatakan, sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku, namun Yahweh menyambut aku. Ataupun sebenarnya kalau kamu baca dalam bahasa English, dia lebih kurang begini, walaupun ayah dan ibuku meninggalkan aku, Tuhan tidak akan meninggalkan aku. Yahweh tidak akan meninggalkan aku. Dia memberi kemungkinan walaupun ayah ataupun ibu meninggalkan, if that is possible, tapi dia fikirkan bahawa ya, walaupun mereka akan meninggalkannya, Yahweh, Tuhan tidak akan meninggalkannya. Tuhan tidak akan sentiasa memeliharanya, akan menyambutnya. Nah, bagaimana ini mungkin? Pemazmur mungkin ibu bapanya telah meninggal dunia. Mungkin walaupun Tuhan itu dia lihat sebagai bapanya. Yahweh ialah bapanya. Walaupun bapanya meninggalkannya, bapanya yaitu Yahweh tidak akan meninggalkannya. Yaitu Tuhan Yahweh akan memelihara dan terus menghiburkannya. Dan ini mengingatkan saya tentang petikan di dalam Yesaya bab ke-49 ayat ke-14 hingga ayat ke-15. Dikatakan begini, tetapi Zion ataupun Yerusalem, tetapi Zion berkata, Yahweh telah meninggalkan aku, Tuhan telah melupakan aku. Kemudian ini kata Tuhan dalam ayat yang ke-7, 15. Dapatkah seorang perempuan melupakan anak yang disusuinya dan tidak menyayangi anak daripada kandungannya? Itu soalan retorik. Jawapan dia ialah tidak mungkin. Walaupun ada setengah ibu boleh meninggalkan anaknya, tapi itu sesuatu yang jarang terjadi. Oleh itu Tuhan bertanyalah dalam Yesaya bab ke-49 ayat ke-15, dapatkah seorang perempuan melupakan anak yang disusuinya dan tidak menyayangi anak daripada kandungannya? Ya, dia mungkin, katakan Tuhan, mungkin, dia mungkin akan lupa. Tetapi aku, kata Yahweh, tidak akan melupakan engkau. Wow, dia mungkin akan lupa, tetapi Yahweh tidak akan melupakan engkau. Dan itulah yang diperhatikan oleh pemazmur. Ya, Tuhan itu penolongnya dan Tuhan itu juga bapanya. Dia minta supaya Tuhan, kasihinilah aku, jangan sembunyikan wajahmu, jangan pergi daripadaku. Akhirnya dia berkata, sekalipun bapa ataupun ibuku meninggalkan aku, Yahweh tidak akan meninggalkan aku. Begitu juga dengan kita. Yahweh tidak akan meninggalkan kita. Yahweh akan menyambut kita. Yahweh akan memelihara kita. This is our God. He is our helper and He is our Father. Amin. Nah, mari kita lihat bagian yang terakhir.
di mana pemazmur melihat Yahweh itu sebagai pembimbingnya, harapannya dan juga masa depannya. Tiga lagi permohonan pemazmur, dan ini ialah sementara waktu sebab Tuhan akan menyelamatkannya. Dikatakan bahawa dia minta supaya Tuhan ajarlah aku jalanmu, ajarlah aku jalanmu, ayat ke-11 hingga ayat ke-12. Nah, ketika dia diserang musuh, itu diserang secara fizikal, ketika dia digugat oleh saksi-saksi palsu ataupun difitnah, itu dari segi emosi dan psikologi, dan sekalipun dia diancam dengan tidak adil, iaitu dari segi moral. Jadi dia berada dalam keadaan sukar dari segi fizikal, emosi, psikologi, malah dari segi moral. Dia mahu dalam semua keadaan ini, dia mahu supaya Yahweh membimbingnya. Dan ini permohonan yang sama dalam Mazmur bab yang ke-25 yang kita sudah perhatikan dalam 2 episod yang lepas. You see, di mana pemazmur minta supaya Tuhan menunjukkan jalannya. So itu ialah permohonan pemazmur. Sekalipun dia diserang musuh, sekalipun dia digugat oleh saksi-saksi palsu, sekalipun ketidakadilan terjadi di dalam kehidupan dia, dia tetap minta supaya Yahweh membimbingnya. Ajarlah aku jalanmu, Tuhan. Permohonan kedua iaitu dia ingin melihat kebaikan Yahweh. Dia ingin melihat the goodness of God, the goodness of Yahweh. Ayat ke-13 mengatakan, tentulah aku putus asa. Dia akan putus asa, melainkan aku percaya, katanya, bahwa aku akan melihat kebaikan Yahweh di tanah orang yang hidup. Ataupun dalam salah satu lagi terjemahan firman Allah yang hidup, dikatakan, aku berharap Yahweh akan menolong aku lagi, supaya sekali lagi aku akan melihat kebaikannya di dunia orang hidup. Dan ini sesuatu yang kita harus perhatikan dari segi teologi dalam Perjanjian Lama, yaitu di alam kematian, di Hades, tidak ada akses kepada Yahweh. Maka itu sama seperti metafora di mana pemazmur tidak tinggal di rumah suci Tuhan, yaitu merujuk kepada kalau dia tidak tinggal di rumah suci Tuhan, dia tidak ada akses kepada Tuhan. Begitu juga dengan alam kematian ataupun Hades, di mana dari segi teologi dalam Perjanjian Lama, yaitu mereka tidak ada akses kepada Yahweh. Oleh itu dia seolah-olah berkata begini, hanya apabila dia selamat ataupun hanya apabila dia hidup, dia boleh melihat kebaikan Yahweh. Hanya apabila dia hidup baru dia boleh melihat kebaikan Yahweh. Sebab itu dia minta supaya Tuhan menyelamatkannya, supaya dia tidak mati, supaya dia boleh melihat kebaikan Yahweh. Itu permohonannya berdasarkan teologi lah Perjanjian Lama. Okey. Dan yang ketiga, dia minta supaya dia diberikan keteguhan hati. Keteguhan hati. Ayat ke-14 dia katakan, nantikanlah Yahweh, tabahkan dirimu, teguhkan hatimu. Ya, nantikan Yahweh. Amin. Nah, ini sesuatu yang menarik. Adakah permohonan pemazmur ini kepada Tuhan, dia minta supaya Tuhan meneguhkan hatinya, dia minta supaya Yahweh yang meneguhkan hatinya. Dan it seems like that when you read in verse 14, nantikanlah Yahweh, tabahkanlah dirimu, merujukkan dirinya sendiri, teguhkan hatimu. Ya, nantikanlah Yahweh. And it seems sangat obvious apabila pemazmur minta supaya Yahweh meneguhkan hatinya. Tetapi ianya juga boleh membawa maksud, di mana pemazmur juga mungkin berbicara kepada dirinya tadi, ataupun pemazmur cuba untuk menggalakkan orang. Ataupun bagi kita sekarang, pembaca dalam Mazmur bab yang ke-27, kalau kita berada dalam keadaan yang sama seperti pemazmur, pemazmur ingin kita tabahkan hati kita, untuk meneguhkan hati kita, untuk menantikan Yahweh. And that is also possible interpretation, yaitu pemazmur sekarang menggalakkan kita untuk nantikanlah Yahweh, tabahkan dirimu pendengar podcast ini, teguhkan hatimu. Ya, nantikan Yahweh, nantikan Tuhan. Dan itu permintaan pemazmur kepada Tuhan, dan mungkinkah dia juga sekarang menggalakkan kita untuk tabahkan hati kita, teguhkan hati kita untuk menantikan Yahweh.
Salah satu terjemahan dalam ayat ke-14 mengatakan, ya, nantikanlah Yahweh dan ia akan menolong engkau. Nah, menantikan Tuhan itu bukan perbuatan yang pasif, tapi inilah perbuatan yang aktif, iaitu penuh dengan harapan yang pasti, sebagaimana yang dilakukan dalam Mazmur bab ke-25 apabila dinyatakan tentang nantikanlah Tuhan. Sesungguhnya janganlah biarkan sesiapa yang menantikanmu menanggung malu. Ayat ke-21, Mazmur bab ke-25. Biarlah keikhlasan dan ketulusan memeliharaku, aku setia menantimu, menanti Yahweh. Dan itu keteguhan hati yang pemazmur minta. So let me just recap dengan kita. Sebagaimana saya katakan tadi, tiga prinsip yang paling utama. Pertama, siapakah Yahweh itu bagi kamu akan menentukan bagaimana kamu akan meresponi keadaan dan situasi yang kamu alami sekarang. Who is God to you? Who is Yahweh to you? Dan saya kongsikan 4 perkara tentang Tuhan bagi pemazmur. Is that also the same? Dan yang kedua, marilah kita merindukan Yahweh itu sendiri dan bukan hanya pertolongannya. Kita minta pertolongannya, yes, tapi kita juga harus dambakan, rindukan, desire God Himself, Tuhan itu sendiri. Dan ketiga, dalam keadaan terdesak, kita masih boleh lagi yakin kepada Yahweh. Adakah ini Tuhan bagi kamu juga, bagi pemazmur? Tuhan itu cahaya, penyelamat dan juga bentengnya. Oleh itu, dia akan yakin kepada Tuhan dan dia percaya para musuh akan kalah. Kedua, dia melihat Yahweh itu sebagai kerinduannya dan juga kesukaannya. What is your one thing? Pemazmur rindu akan hadirat Yahweh, ingin melihat keindahan Yahweh, barulah dia minta perlindungan Yahweh. Dia rindu akan Yahweh dan juga Yahweh itu ialah kesukaannya. His one thing. What is your one thing? Dan kita juga melihat bagaimana pemazmur melihat Tuhan itu sebagai penolongnya dan juga bapanya. Dia minta supaya Tuhan kasihanilahnya, jangan sembunyikan wajahmu, jangan pergi daripadanya. Kemudian last but not least, kita melihat bagaimana pemazmur melihat Tuhan itu sebagai pembimbing harapan dia dan juga masa depannya. Dia minta supaya Tuhan, ajarlah aku jalanmu. Dia juga ingin melihat kebaikan Tuhan. Dengan itu dia meneguhkan hatinya sendiri dan dia juga menggalakkan kita untuk hati kita diteguhkan. Nantikanlah Yahweh, tabahkan dirimu, teguhkan hatimu. Ya, nantikanlah Yahweh. Amen. Nah, kesimpulannya ada 2 yang sangat penting. Let me just very fast. Pertama, siapa Yahweh, siapa Tuhan itu, siapa Yahweh itu ialah sebenarnya siapa Yesus Mesias itu. Contohnya dalam Mazmur ini dikatakan, Yahweh cahayaku dan penyelamatku. Ayat yang pertama. Dalam 1 Yohanes bab yang pertama ayat ke-15 juga dikatakan, Allah itu cahaya dan sama sekali tiada kegelapan dalamnya. Dan ini merujuk juga kepada Yesus sendiri. Yesus Mesias sendiri berfirman dalam Yohanes bab yang ke-8 ayat ke-12, Akulah cahaya dunia. Orang yang mengikutku tidak akan berjalan dalam kegelapan, tetapi akan mempunyai cahaya hidup. Akulah cahaya dunia, kata Yesus. Ya, kita juga cahaya dunia dalam Matius bab yang ke-5 ayat ke-14. Tapi kita tahu sumbernya ialah Yesus Mesias. Yesus berkali-kali mengatakan, Yohanes bab yang pertama, Yohanes bab yang ke-12, bahwa Yesus ialah cahaya dunia. Dan kalau Yahweh ialah cahaya, Yesus Mesias juga cahaya. Sebab itu kita panggil Yesus ialah Tuhan. Amin. Dan yang ketiga, keyakinan pemazmur itu yang kita sudah perhatikan dalam Mazmur bab ke-27 ini juga keyakinan kita, malah lebih lagi. Bagi pemazmur, dia katakan, pemazmur berkata dalam ayat yang pertama, Yahweh cahayaku dan penyelamatanku, siapa yang perlu kutakuti? Yahweh kekuatan hidupku, siapa harus aku gentar? Ingat, ini ialah paralelisme, ini ialah soalan retorik. Pemazmur seolah-olah berkata, Yahweh ialah cahayaku, dia tidak akan takut, dia tidak akan gentar. Nah, begitu juga dengan kita sekarang dalam perjanjian baru.
Yesus ialah cahaya kita. Kita tidak akan takut, kita tidak akan gentar. Malah Rasul Paulus dalam Roma bab yang ke-8 ayat ke-37 hingga ayat ke-39. Roma bab ke-8 ayat ke-37 hingga ayat ke-39 juga menyatakan keyakinan kita di dalam Yahweh, keyakinan kita malah di dalam Yesus Kristus. Malah kita harus lebih yakin lagi, karena firman mengatakan begini, dan saya tutup podcast ini dengan membaca dalam Roma bab yang ke-8 ayat ke-37 hingga ayat ke-39. Dalam semua hal ini kita lebih daripada para penakluk, kita lebih daripada pemenang, kita lebih daripada conquerors, kita lebih daripada para penakluk melalui Yesus yang mengasihi kita. Karena aku yakin, kita harus yakin, karena aku yakin bahwa kematian maupun kehidupan, death or life, para malaikat maupun para pemerintah, angels or principalities, yaitu kuasa-kuasa kejahatan, masa kini maupun masa depan, today or in the future, baik pun kuasa, powers maupun ketinggian atau kedalaman, baik apapun yang lain dalam seluruh ciptaan, tidak akan dapat memisahkan kita daripada kasih Allah yang di dalam Kristus Yesus, di dalam Mesias Yesus, Tuhan kita. Wow, this is who God is. Siapakah Yahweh itu? Ialah siapakah Yesus Mesias bagi kita. Keyakinan pemazmur itu malah keyakinan kita juga, malah lebih lagi. Tidak akan dapat memisahkan kita daripada kasih Allah yang di dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Marilah kita being rooted in who God is, and yet being radical, live radically, because the love of God cannot be not anything in the world that can separate us from the love of God in Jesus the Messiah. Let us live rooted in His word, and let us live radically in this world. Until we meet again in the next episode. Shalom.